Keji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sahabat-sahabat peserta mengaji Al-Quran S3 Khas Benda. Satu hari satu juzuk. Ya. Jadi malam ni adalah malam majlis kata Al-Quran bagi kita musim yang ke-17 eh. Dah 17 eh, ya. Ya. Ha. Jadi kita telah bermula pada musim 17, bermula pada 14 Oktober hingga 12 November. Ya. Yeah? Jadi maknanya kita telah khatam sebanyak 17 kali. Alhamdulillah lah ya. Kita khatam 17 kali. Okay. Seterusnya, yang dihormati rakan kita Etul Hadi Haya yang bertindak sebagai pembimbing untuk menengok kita mengaji mana yang betul, mana yang tak betul, dia akan betulkan. Memang nampaknya dia memang hebatlah Tuan Yahya ni ya. Hebat. Ya. So dengan itu kita saya serahkan kepada Tuan Yahya atau Haji Yahya untuk memulakan. Dipersilakan. Siapa baca dulu doa apa ni? Wadhuha, surah Wadhuha ni siapa yang baca? Haji Ramlan. Haji Ramlan ya. Haji Ramlan aku. Baik, kita mulakan majlis khatam kita pada malam ini dengan bacaan surah Wadhuha oleh Tuan Haji Ramlan. Silakan Haji. Saya mula. Mengikut list yang diberi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَىٰ وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَىٰ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Haji Ramlan, ulang balik ayat ke-7. Tak dengar lah. Tak dengar? Ha, telefon saya ada masalah lah. Ya ke? Ayat ke-7. Ha. Baca semula ayat ke-7. Ayat ke-7 eh. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wajadaka dallam fahada. Baik, tadi sebab dia punya apa? Lam tu ada tanwin kan? Ha. So, bila dia ada tanwin tu dia kena tekan sikit tambol. Kan? Ah. Tadi tak bunyi tekan tu. Lepas tu kaf tu, huruf kaf. Jangan bunyi ko. Huruf kaf bunyi ka. Okey. Eh? Sekali lagi. Wa wajadaka dallam fahada. Cantik. Okey. La ilaha illallah. Okey. Surah ini ialah surah Asyarah. Saya baca ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wisraka allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra. Innama al-usri yusra fa iza farakta fansab wa ila rabbika farghab. Surah ni dia banyak apa ni, kita lihat huruf akhir pada ayat pertama, ayat kedua, ayat ketiga, ayat keempat, dia apa ni, dia berakhir dengan huruf kaf. So bila kita berakhir dengan huruf kaf, bila kita matikan huruf kaf, huruf kaf ni dia ada keluar angin sikit. Dia ada bunyi hamas sikit. Ha? So, Tuan Haji dengar saya baca. Ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak. Rak. Ha, dia kena keluar angin. Lepas kaf tu dia kena keluar angin. Dia tak boleh mati terus. Alam nashrah laka sadrak. Dia tak boleh macam tu. Dia kena keluar angin sikit. Rak. Ingat tak? Rak. Ha, yeah. Cuba tengok. Alam nashrah laka sadrak. Angin tak keluar. Angin baik keluar angin lagi. Lain ni sebelum baca. Nenek, sebelum baca. Yeah. Latihan sikit nah. Matikan kaf tu buat ak. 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 Jangan kokola. Ak. Ak. Ha. Ak. Baik keluar angin. Ak. Ak. Ha, jangan kokola dia. Tak boleh kokola yeah. Dia ak. Keluar angin je. Ak. Ak. Ha, habis kaf tu keluar angin. Ak. Ak. Ha, itu nak macam Coca-Cola. Haji jangan tekan tau. Cool je, relax je. Kalau baca Quran ni kita tekan, memang tak boleh. Dia tak nak menjadi. Relax je, cool je. Ak. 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 Ha, ak. Baik keluar angin. Ak. Ha, ak. Ak. Ha, cuba sekali lagi. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wisrakal ladzi anqad zahrak wa rafa'na laka dzikrak. Ayat ketiga tu Haji. Yeah. Haji Pati ya. Alladzi nun mati bertemu dengan qaf itu hukum ikhfa, kita kena dengung dia. Alladhi anqadha zahrak. Alladhi anqadha zahrak. Cantik. Wa rafa'na laka zikrak. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Fa iza farakta fansab. Wa ila rabbika farghab. Okay, ayat ketujuh dengar saya baca nah. Yeah. Fa idza faraghta fansab. Fa idza faraghta fansab. Dia ba tu kita kokolah dia. Nun bertemu dengan sad huruf ikhfa. So kita kena dengung di situ. Fa idza faraghta fansab. Okay. Fa idza faraghta fansab. Wa ila rabbika farghab. Okay. La ilaha illallah. Hati ni saya akan surah hati ni. Seterusnya ayat akin. Tu hari ayat baca sendiri. Baik, terima kasih. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Waturi sinin. Wahadhal baladil amin. Laqad khalaqunal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. La ilaha illallah wallahu akbar. Terima kasih kepada Tuan Yahya. Seterusnya ayat yang keempat ayat Alaq, iaitu Puan Hajah Norma Effendi. Norma Effendi tak ada, Juriah boleh take over. Okey, Juriah. Puan Juriah. Puan Juriah. Okey. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladhi allama bil qalam
Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha. Ar-ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a. Ara'aita alladhi yanha. Abadan idza shalla. Ara'an kana 'alal huda. Aw amara bittaqwa. Ara'aita in kadzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Kalla la illam yan. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Ulang boleh? Nasiyah. Ya? Ulang balik. Yang salah ke apa, Haji? Nun mati bertemu dengan tau hukum apa? Efa. Lam yan tu ya? Nun mati bertemu dengan tau tu kan? Dia ada hukum di situ tu. Mati dah kelabu. Mati dah kelabu. Lam. Ni saya selaput sebelah kiri ni. Oh ya kan. Wah, tu dia tak perasan. Okey. Tak buat cuba. Bulan satu. Bulan satu baru operation. Oh ya ke, insyaAllah. InsyaAllah nanti elok tu. Yan. Lam ya. Kalala illam yang. Baca biar. Kalala. Kalala. Kalala illam ya tahila nasfa'an bin nasiyah. Cantik. Nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'unadiyah. Sanad'uzzabaniyah. Zabendek. Kalal. Zabendek. Za'am. Sanad'uzzabaniyah. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. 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 Kalla la. Ya? Tak apa. Dan tu tak apa. Baca balik ayat pertama. Iqra. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Okey, ayat ni you baca cantik, cumanya you tak bagi hukum kepada qaf yang pertama tu. Qaf toba jim dal, dia huruf apa? Qaqalah kan. Ha, so qaqalah you kena qaqalah lah sikit. Iqra itu aja, bukan payah banyak sangat pun qaqalah dia, sebab dia ni apa nama, dia qaqalah sugra kan. Ya yeah, ya. Yeah. Ha, dia lantun landai saja. Iqra. Ha, kan, tapi jangan iqra. Ya. Yeah. Tak ada langsung, kan? Ya. Yeah. Ha, landai aja baca landai selamba. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Actually you boleh baca, I tak tahu siapa you baca. Ada ayat 12. Baca ayat 12. Ayat 12. Aw amara bi taqwa. Tadi ni macam you melompat tau.
Lain. Tak tahu aku line juga ke apa. Lain aja ya. Oh, ya ke? Macam Seremban hujan. Seremban hujan dulu. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Okay, terima kasih kepada Puan Hajah Juriah. Selanjutnya, ayat Al-Qadar. Itu silakan Hajah Datin Normah. Ada? Ada. Datin Normah ada. Hajah Datin Normah. Kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Inna أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر Salamun hiya hatta matla'il fajr. Jam ajam. Ya. Ayat ketiga dengan ayat kelima. Ro belakang tu saya tak dengar. Ayat ketiga Lailatul Qadri khairum min alfishah. Ro tak bunyi kan? Min alfishah. Kena roh tu kena bunyi sikit. Min al-fishar. Min al-fishar. Ayat last, yang ayat kelima. Ayat kelima. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baru bunyi roh. Tadi bunyi jim je, mati dengan jim. La ilaha illallah wallahu akbar. Terima kasih kepada Hajah Datin Normah. Seterusnya ayat Al-Bayyinah. Bayyinah. Ya. Kita minta Hajah Zainon baca boleh? Boleh. Hajah Zainon boleh? Hajah Zainon? Kita dengar tak tu? Hajah Syarifah tak ada kan? Hajah Syarifah. Hajah Syarifah dia ada hal pula. Last minute. Hajah Zainon kan? Hajah Zainon boleh baca ke? Oh, dia tak baca. Tak nak baca. Dia last khatam tak nak baca juga. Mahal betul ni suara ni. Tak apa, Azmah Pilus boleh baca. Azmah apa? Dia dengan Azmah dengan Hajijah dia rajin baca. Azmah eh? Azmah. Azmah eh? Cuba suara pun serak ni sesama. Oh, tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin munfakkina hatta wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atkumul bayyinah. Ulang ayat tu belum mesti bertemu dengan ba jaga nak. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata
Wazalika dinul qayyimah. Zal jangan tebal. Zal zal lembut je, jangan tebal dia. Tebal jadi tai. Waza. Wazalika dinul qayyimah. Ah, cantik. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaa'uhum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu an zalika liman khasiya rabbah. La ilaha illallah. Cantik bacaan. Terima kasih kepada Puan Asma Filus. Seterusnya ayat Az-Zalzalah. Okey, Hajah dan Rita. Ada? Ada. Ada. Ha, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu ashqalaha. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Ulang balik ayat 6. Yauma izi yasdurun nas. Dengung sikit tu, dengung sikit. Tanwin bertemu dengan ja. Dengung sikit. Yauma izi yasdurun. Yauma izi yasdurun nas. Yauma izi yasdurun nas ashtatan liyuraw a'malahum. Faman ya'mal misqal. Dengung. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. Terima kasih kepada Hajah Nuridah. Seterusnya ayat Al-Adiyah. Okay. Ajar Zulhah ada? Tak ada, kita ganti dengan Hasnah ya. Hasnah boleh Hasnah? Hasnah? Ya, insyaAllah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'aliyati dhabha. فالمغيرات قدحا فالمغيرات صبحا فأسرن به نقعا فوسقن به جمعا. Waqalah sikit. Noh tak panjang ya. Waqalah to dan na tak panjang. Fawasaqna. Fawasaq
Bukan fawasab. Fawasab. Betul. Fawasab Nabi. Lepas siapa tak ada kokolah? Kokolah ada sikit. Fawasab. Tak ada kan? Nanti saya baca, nak dengar saya baca ya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Fawasatna bihi jam'a. Fawasatna bihi jam'a. Fawasatna bihi jam'a. Jangan pergi tekan dia. Tekan dia tak keluar. Keluar dia. Fawasatna bihi jam'a. Okay. Innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu li hubbil khairi lashadid afala ya'lamu idza bu'sira ma fil qubur wa huwa ma fi qudur inna rabbahum bihim yawma idzil lakhabir. La ilaha. Bagus, bacaan bagus. Oke, terima kasih Haji Asna. Seterusnya ayat Al-Qariah. Ajar Dr. Mahaya ada? Tak ada. Saya baca dah ya. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah, mal-Qari'ah, wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunun nasu kal-farashil mabathus. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ. Nanti aja. Terima kasih Haji Nuria. Seterusnya ayat Al-Kasur. Ramlah boleh baca Ramlah. Apa? Ramlah, Ramlah. Okey, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hakumut takasur hatta zurtumul makabir. Kalla sawfa ta'lamun. Summa kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Latarawanna al-jahim summa latarawannaha aynal yakin summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Ulang balik ayat last tu. Slow sikit baca. Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Kalau slow kita sempat dengung. Kalau kita laju sangat dari kita tak sempat. Ingat kan mim sabdu nun sabdu tu sampai kiamat kena dengung tu. Yalah. Okey nah. La ilaha illallah wallahu akbar. Okey, terima kasih pada Haji Ramlah. Seterusnya ayat Al-Ans Al-Asr. Haji Ana ya? Haji Ana tak ada. Nomah boleh baca Nomah?
Nama Ali, ada tak tu? Ada, ada. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ. Ajang, ya? Ajang kena bezakan huruf sad dengan huruf sin. Ha, kalau sin dia bunyi saw, وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ. Itu huruf sin. Kalau huruf sad, dia kena tekan sikit. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. As. Okay. Kalau kita matikan suat tu dia bunyi as. Kalau kita matikan sin dia bunyi as. So kena ada bezakan suat dengan sin. Sekali lagi cuba. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Nanti. That's how you should be, no? La ilaha illallah akbar. Yeah, terima kasih Puan Nur Mak Ali, Haji Mak Ali. Seterusnya ayat Al-Mu'azzah, Al-Mu'azzah. Ajar juriah ya? Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladhi jama'a malaw wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yumbazanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahil muqada al-taqli'u alal afida innaha alaihim muqsada fi amadim mumaddada la cantik bacaan aja. Okay, terima kasih Aja Juria. Seterusnya ayat Al-Fil. Aja Ajijah ada? Ada. Ajijah sambung, Ajijah sambung dengan apa tu? Surah Al apa ni? Quraisy sekali ya. Quraisy. Ah, Quraisy sekali. Ada, dia ayat sekali. Ada pendek aja tu. Eh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi qatlil. Fi qatlil, fi ta, jaga ta. Jangan baca ta, baca ta. Tab. Alam yaj'al kaidahum fi qatlil. Taqlil, taqlil, jangan bunyi taqlil. Alam yaj'al kaidahum fi taqlil. Betul. Cantik, cantik. Wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ayat 4 tu aja sekejap nah, sekejap. Nah. Yeah. Ayat 4 tu kan dia mula tarmihim kan. Tarmihim ni dia tak boleh baca kebiasaannya sebab apabila ra mati sebelum dia tu berbaris atas, ra tu kita kena tebal. Kita kena baca tarmihim. Tarmihim. Kalau dia baris bawah, sebelum ra mati baris bawah, ra tu kita kena baca dengan nipis. Ini hukum pada ra lah. Saya jangan tegur yang ni, tapi saya tengok Ajah baca pandai. Ajah pandai baca, tapi bila macam ni Ajah tak tebal tu nampak cacat sikit lah kan. Ajah baru belajar, saya tak tegur. Kalau hukum asas Ajah tak ada, saya tak tegur. Saya tengok Ajah dah pandai baca. So yang ni Ajah boleh improve sikit lah bila baca tar, tebal sikit. Okay, terima kasih. Ulang balik ke? Boleh, kena ulang pun boleh.
tarmihim bihijaratim min sijil waja'alahum ka'asfim ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Ilafi Quraisy ilafihim rihlatasyita'i was-shayf falyabudu rabbahadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Oke, terima kasih. Ajak-ajak. Terusnya ayat Al-Maun. Ini siapa yang baca ni? Ajak Ruziah ke? Datin Umar baca. Bismillahirrahmanirrahim. أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاءُونَ. الحمد لله لا إله إلا الله أكبر. Taufik bacaan. Oke, terima kasih Hajah Dati Nurmah. Terusnya ayat Al-Qasal. Hajah Azmah juga. Ada. Sila baca. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kalkawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Okay, terima kasih pada Haji Azmah. Seterusnya ayat Al-Kafirun. Ajah Nuriyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله أكبر. Terima kasih kepada Haji Nuriyah. Seterusnya ayat Ansar. Nuridah boleh buat ke? Nuridah Ali ada. Bismillahirrahmanirrahim. Zaja'a nasbullahi wal-fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Baca ulang ayat pertama aja. Iza jaa nasrullahi wal fath. Dia mati dengan ta ke mati dengan ha?
Mati dengan ha. So kalau mati dengan ha dia kena keluar angin sikit. Fath. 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 Nah, jangan bunyi, jangan mati dengan ta. Kalau bunyi hamas, makna kata mati dengan ta. Tapi kalau mati dengan ha, dia tak bunyi hamas, dia keluar angin. Fath. Iza jaa nasrullahi wal fath. Okey. Pasal tak? Mungkin tak apa clear kot kan. Tak apa, tak apa. Asalkan alam, asalkan faham kan kita nak berhenti dengan huruf apa, itu je. Saya tahu berhenti dengan ha. Ha, okey okey, baik baik baik. La ilaha illallah wa Allahu akbar. Okay, seterusnya. Terima kasih kepada Ajar Nurida. Seterusnya ayat Al-Lahab. So, Ajar Asnah ada ke? Al-Masad. Ada. Al-Masad. Surah Al-Masad. Ha? Surah Al-Masad nama dia. Surah Al-Lahab saya tulis tersilap. Saya ke? Ayah Asnah. Ayah Asnah. Saya ya. Soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Aja baca ayat pertama aja sekali lagi. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ha, sini kokolah dia, kokolah yang paling besar ni. Sebab apa? Sebab huruf ba tu dia ada sabdu. So ini adalah kokolah yang paling besar. Nah, dia ada tiga kokolah. Kokolah sufra, kubra, yang ni akbar. Akbar. Ha, so bila kita nak mati dia, kita kena apa ni, berhenti setengah harkat. Watab ba. Baru kita keluar. Watab ba. Ha, baru kita keluarkan dia punya kokolah tu. Jangan kita buat kalau watab ba, itu kita mana kata kita tak kokolah dia sesuai watab dengan sabdu yang ada pada dia. Ya. Itu yang pertama. Yang kedua tadi ayat empat tu. Ya. Wa mar'atu hammalatal hatab. Duk tunggu bila ba tu nak kokolah. Tak kokolah ba tu. Ya. Ajar baca sekali lagi. Ayat pertama dengan ayat yang keempat saja. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Boleh? Ha, cantik, cantik. Wa mar'atuhu. Wa mar'atuhu hammalatal hatab. Cantik. Tadi tak bunyi ba tu. Tadi heran siapa. La ilaha illallah. Okay, terima kasih Hajah Husna. Seterusnya ayat Al-Ikhlas. Hajah Salina ya? Salina tak masuklah. Kita minta Ramlah terus kan. Ramlah boleh Ramlah? Ramlah? Boleh, okay. Boleh, boleh. Ramlah eh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Walam yakullahu kufuwan ahad. Ajar. Ya. Yeah. Ajar. Ajar. Yeah. Ajar puluh ni. Jangan puluh sangat. Baca Quran ni kalau puluh, dia tak keluar. Dia punya, apa tu, dia punya kokolah dia. Dengar saya baca. Nah. Baca relax aja. Nah. Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dia landai aja nah. Dia landai aja. Cuba sekali lagi. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Cantik. Wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Macam tu je. Baca relax je ya. La ilaha illallah. Okey, terima kasih Hajah Ramlah. Seterusnya ayat Al-Falaq. Minta Ajijah, Hajah Ajijah boleh? Hajah Ajijah eh? Boleh. Hajah Ajijah. Ya. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah. Akbar. Terima kasih. Seterusnya ayat surah Al-Baqarah. Bukan. Surah An-Nas. Surah An-Nas. Haji Ramlan. Unmute dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. Oke, terima kasih Haji Ramlan. Seterusnya surah Al-Fatihah. Saya lagi ya. Ya, Haji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak cukup panjang je. Ya. Yeah. Tak cukup. Waladdallin itu dia itu 6 harkat tu. Okay. Ada minimum dia 6 harkat. Lepas tu bol tu 2, lin tu you boleh ambil 4 ataupun 6 depending on. Ya awal tadilah tadi kau baca 4 harakat, lin tu you baca 4. Jangan baca 2 ke atas tadi you baca 4 kan hujung baca 2. Tak konsistenlah. Kali lagi. Siratal lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ha, better. Okay. Yeah. Jangan lupa tau yang ni apa ni Hajah Noriah itu pernah tegur ni dia bagi yang hukum sekali ni. Hukum apa aja? Tak lupa dah ni. Mak Jais apa? Jais Mumpasir apa? Walabolli. Mak lazim kali min musafir. Mak lazim. Betul. Dia ada an-nabar situ, ada itba'.
Jadi kita kena baca dengan semua dia tu. Kalau tidak nanti tak memenuhi hukum tajwid dia. La ilaha illallah wa Allahu akbar. Seterusnya surah Al-Baqarah. Haji Haya baca. Terima kasih. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wabil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun sallallahu alazim. Pasal apa? 142 ya? 142 ke aja? Apa dia? 142 ayat 115. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatih wa huwa samiul alim. 115 apa makna dia? Telah sempurnalah kalimat Tuhanmu Al-Quran meliputi hukum-hukum dan janji-janjinya dengan benar dan adil. Tiada yang dapat mengubah kalimat-kalimatnya. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Ke mana ayat, mana ayat 115. Okey, saya baca doa, doa khatam ya. Boleh? Okay, boleh. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan syakirin, mu'adzibatul muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ilal haqq wa ila siratin mustaqim bi barakatil Qur'anil 'azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa syarrifna bi syarafatil Qur'an. Wa albisna bi khil'atil Qur'an wa arfilna al-jannata bi syafa'atil Qur'an. Wa afina min kulli balai dunya wa azabil akhirat bi hurmatil Qur'an. Allahumma ja'alil Qur'ana lana fid dunya qarina wa fil akhirati mu'nisa wa fil qiyamati syafi'a wa 'ala as-sirati nura wa ila jannati rafiqa wa minan nari sitran wa hijaba wa ila al-khairati kulliha dalilan wa imaman fadlika wa judika wa karamika ya karim. Allahumma hdina bi hidayatil Qur'an wa najjina minan niran bi karamatil Qur'an wa rfa' darajatina bi fadilatil Qur'an wa kaffir 'anna sayyi'atina bi tilawatil Qur'an ya dzal fadli wal ihsan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin. Alhamdulillah rabbil 'alamin. Rabbillah minna minkum. Amin, amin ya rabbal alamin. So saya serahkan pada Hajah, Hajah. Tak apalah, Haji gulung lah. Haji gulung lah macam ni. Tapi lepas ni ada Haji, Haji Ayah nak buat tajwid ke apa? Kalau perlu saya buat, saya terang. Tak lah, saya ada masa malam ni. Malam ni memang saya pergi masa. Ikutlah. Kalau ada hajat silakan. Sila ni. Ada yang nak, nak Haji ada, Haji ada nak terangkan ke apa? You all semua nak dengar ke tidak? Dalam program memang saya dah letak lah. Eloklah. Itu kita baca sampai muka surat berapa?
Siapa ingat? Tak ingatlah. Baca surat ingat yang mana tu? Yang mana Haji? Ya, dulu kan kita baca, lepas baca surat Al-Baqarah tu, saya ambil surat pertama ke surat kedua, dia tak ingat. Oh, tak ingat lah. Kita ambil, kita baca surat 2-3 baris, ingat tak? Ya, ya, ya. Baca surat 2-3 baris, lepas tu satu tahu hukum sikit, kan? Allah tak ingat dah lama. tak apa, kita ambil muka surat 4. Kita jom muka surat 4. Adik. Apa nak baca dulu? Siapa yang nak baca? Itu dulu ni Ajar Juriah selalu baca ni. Ajar Juriah. Saya kena. Baca ni bukan apa. Kita baca ni. Pertama sekali kita nak pembetul bacaan. Yang kedua kawan-kawan yang agak segan nak baca tu, dia pun bila dia dengar kita baca tu, jadi dia boleh pun ubah, dia boleh apa yang kata, perbaiki bacaan lah. Siapa yang baca tu dapat pahala banyak ni. Tak sungguh. Bila cuba Ajar Juriah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Masaluhum kamasalillazi istauqada nara. Falamma adha'at ma hawlahu zahaballahu binurihim. Kamu terus. Watarakahum fi zulumatin la yubsirun. Sambung. Summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Sambung. Aw kasaybim minas samai fihi zulumatu wa ra'du wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iki hadharal maut. Wallahu muhitum bil kafirin. Alhamdulillah. Ajah boleh ajar ni. Ajah dah boleh jadi ustazah. Dengan ajar dah. Kena semua dengung cantik. Kena semua elok kukuk semua jaga. Cantik. Siapa nak baca ayat seterusnya? Azmah nak baca? Siapa nak baca silakan. Ni free ni. Azmah dah buka dah tu. Ya kadul baraku ya khatafu absarahum kullama adha'a lahum masyawfi. Mahal pendek. Dia tak panjang. Kullama adha'a lahum masyawfihi wa iza lama alaihim qamu walau syaa Allah lazahaba bisam'ihim wa absarihim innallaha ala kulli syai'in qadir. Sambung. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Jaga zal nah, zal tu. Zal, jangan bunyi tebal. Nak ulang walazi tu aja. Walazina min qablikum dengung. Walazina min qablikum la'allakum tattaqun.
tekun. Alhamdulillah. Siapa nak cuba lagi? Buka kamera, buka, buka mic. Siapa nak cuba? Ajijah nampak tu? Ajijah nak ya? Asnah nak ke Ajijah dulu? Ajijah dulu. Baca je. Mama pun dah buka tu. Baca aje. Allazi ja'ala lakumul arda firasyan was-samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas samarati فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَّكُمْ وَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَندَادًا وَأَنتُمْ تَعْلَمُونَ. Okey, apa ni aja? Sekejap ya. Aja ulang balik فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ. Ni wa. فَأَخْرَجَ بِهِ tadi tu. فَأَخْرَجَ بِهِ فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ. Okey. Kat mana salah dia? Wih, tak nampak. Zal, zal tu dia kokolah. Okey. Zal tak boleh bunyi rizq. Tak boleh. Sebab dia bukan huruf kokolah. Ya. Huruf kokolah ada lima. Kauf, toba, jim, dal. Zai tak masuk. Jadi tak masuk, tak boleh kuah-kuah lah. Simple lah dia punya hukum dia. Yeah. So kita baca, minas samarati rizqan lakum. Rizq macam tu je. Okay, ulang lah ya. Ulang sekali lagi. Fa'akhraja bihi. Fa'akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Siapa nak baca lagi? Apa nama Asnah tadi? Asnah nak ke? Siapa lagi nak? Farida nak ke? Tak ada senyap ini. Asnah nak baca. Farida nak baca semua dah. Dah buka kemik, dah buka mikrofon tu. Okay. Asnah dulu ke? Okay. وَإِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا وَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّنْ مِثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ بوم تروس إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. الحمد لله. Ada siapa bahajak lagi nak baca? Noridah ni. Silakan. Ati Nomah nak baca ke? Noridah dulu. Noridah dah baca ni, dah buka ni. Noridah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wabashiril lazina amanu wa amilus solihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Ulang, anna lahum. Anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan. Salah, sekejap. Astagfirullah.
Kulama ruziku minha min tamaratir rizq qalu hadha allazi. Ya, dia masa rizqong tu tanwin bertemu dengan qaf, dia jatuh rizqong. Dia jatuh hukum situ. Rizqong qalu. You kena dengung situ sebab tanwin kan, tanwin bertemu dengan qaf, apa? Samaratir rizqan qalu hadzal ladzi rizqan qalu hadzal ladzi. Sekali lagi ulang. Kullama ruziqu minha min samaratir rizqan qalu hadzal ladzi هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Alhamdulillah. Haji Ramlan mana? Haji Ramlan ada? Ada, ada. Haji Ramlan. Dia dengar tak tu? Haji Ramlan. Haji Ramlan. Nak baca tak? Haji Ramlan. Dia dah mute tu. Tak dengar ke? Tak, dia dah mute. Dia dengar kita. Yalah. Tapi dia... Dia minum air ni. Dia minum air. Haji Alwi, sila Haji. Okay. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa ammal ladzina amanu fayalamuna annahu al-haq. أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يدل به كثيرا ويهدي به كثيرا فما يدل به إلا الفاسقين. Haji. Ya. Yeah? Apa nama tadi ni Haji baca ayat baris pertama tu kan? Auzubillahi minasyaitanir rajim. Innallaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan. Dia tak boleh berhenti macam tu. Tak boleh berhenti ba'udatan. Dia kalau tak berhenti, dia kena berhenti ba'udah. Ba'udah atau wa'udah ya? Kita matikan huruf ta tu kan? Ba'udah ya? Okey. Baca lagi sekali ya? Boleh. Ha? Boleh baca. Inna Allah la yastahyi. Lagi satu ni. Huruf Allah ni. Lam tu. Lam lafzul jalalah ni. Dia ada satu. Dia ada mat di situ. Yeah. Lepas tu Allah kita tak baca. Innallah, kita baca innallah ala. Walaupun dia tak ada huruf mat kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Kerana dia ada dua lam tu maka dia situ dia ada huruf mat. Kita pergi ma'alam lafzul jalalah. Yeah. Innallah ala. Kita tak boleh baca innallah ala. Tak boleh. Itu untuk huruf Allah. Innallah ala yahtahyi. Yasin. Inna Allah la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udah. Ba'udah. Jangan dah. Ma ba'udah. Ma ba'udah tau fa ma fauqaha. Fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahul haq. Allahul hakim. Okay, sini sama dengan Haji. Yeah. Sini sama dengan surah. You kata surah Balad tadi tu, surah Masad kan. Yeah. Kalau you berhenti, annahul haq.
kok. Ha, you kena berhenti dengan kokolah yang paling besar. Sebab apa? Kof dia ada satu kan? Do, yeah, yeah. Ha, so kayak you cuba belajar berhenti dia. Fayang alamuna annahul haqq. Fayang alamuna annahul haqq. Tekan dia sikit. Haqq. Fayang alamuna annahul haqq. Ha, macam tu eh. Mirabbihim. Dah ambil baliklah. Fayang alam ambil cuba bagi habis daripada fayang alamu tu ambil sama mirabbihim. Fayang alamuna annahul haqq. Min rabbihim. Jangan dengung. Nun berarti bertemu dengan roh. Hukum apa? Min rabbihim ya. Ha, dia tak boleh. Dia bila gunnah. Lam roh. Wajibal gunnah. Idgham bila gunnah. Idgham bila gunnah. Idgham yang tak didengung. Tapi dia kena masuk dalam huruf roh. Dia tak boleh bunyi nun langsung. Dia masuk. Terus mir rabbihim. Ah, mir rabbihim. Dia tak ada panjang di situ, langsung tak boleh panjang ya. Sekali lagi. Fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahul haqq mir rabbihim. Ah, macam tu ya, baca yang tu ingat dah. Dah. Okey. Siapa lagi nak baca? Haji Ramlan ada tadi. Haji Ramlan. Tak ada tapi tak bunyi. Ramlah nak baca ke? Datin Omah dah buka tu. Datin Omah nak baca. Okey. Silakan, silakan. Tak daripada Al-Azhi ni kan? Saya live yes. Dulu ya. Okey, okey. Waalaikumsalam Hasnah. Terima kasih Hasnah. Daripada Al-Azhi ni kan? Ya. Yang kudu. Al-Azhi ni. Ha? Betul. Betul-betul. Al-lazina yang kuduna. Al-lazina yang kuduna ahdal. Al-lazina yang kuduna ahdal. Allahi min bahdi misaqih. Wa yaqdawna ma amarallahu bih. أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. سمومي. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Okay, habiskan. Ya? Habiskan. Apa? Habiskan. Habiskan. Tak apa dengar. Betul lah tu. Huwa alladhi khalaqakum. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ya khalaqa lakum ma fil ardi jami'a ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Alhamdulillah. Ada lagi yang nak baca tak? Ramlah nak baca? Ramlah. Where are you? Kaji dan harap up ke? Zainon tak nak baca ke? Aramlah dah dia. Saya rasa saya tak baca lah pasal connection tak bagus. Dia tak boleh baca lah. Dia apa tu connection tak bagus. Sayanglah. Ini nak suruh baca ke? Peluang kita nak baca dan supaya kawan-kawan dia tegur kita kan. Ini saya tak buat mistik yang kita dah buat selalu. Itu aja yang saya nak apa ni, nak minta baca tu. Sebenarnya
peluang-peluang macam ni kita kena ambil kesempatan. Sebab apa? Kalau kita baca seorang, semuanya betul. Ustaz saya pernah cerita, dia kata seorang anak murid dia datang baca Quran dekat dia. Dia kata, kenapa ustaz? Saya baca di rumah elok aje, datang dengan ustaz semua salah. Ya lah, awak baca seorang. Apa yang nak betul? Apa yang nak salah? So tak apalah, sekurang-kurangnya kita apa ni dapat tambahkan ilmu dan dapat memperbaiki bacaan kita kan. Ramlah nak baca ke? Ramlah nak baca? Ramlah. Where are you, Ramlah? Ha, tu. Ramlah nak baca okay, ke? Okey, boleh-boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa izqala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ard. Inni. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ أَوْ نَحْنُ وَالنَّاسُ وَنُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Panjang sikit. Inni tu panjang sikit. Qala inni. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dia baca lagi tu? Baca lagi? Tadi dia dah masuk wa'lamu kan? Haji nak suruh dia baca lagi ke tidak tu? Boleh baca lagi. Wa'allama Adamal asma'a kullaha summa aradahum 'alal mala'ikati faqala umbi'uni. Faqala umbi'uni bi asma'iha ula'i in kuntum sadikin. Boleh baca tu. Boleh baca. Pelan-pelanlah, pelan-pelan. Saya baca pula ya. Saya baca habis, saya baca sikitlah. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Qala ya Adam ambi'hum bi asma'ihim. Falamma amba'ahum bi asma'ihim. Qala alam akul lakum inni a'lamu ghaib. Inni a'lamu ghaib as-samawati wal-ard. Wa a'lamu ma tubaduna wa ma kuntum taktumun. Fa'idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا. Apa saya sampai? وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا
ولا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين. Aja. Ah, tinggal tadi. Aja. Ya, ya, kat mana dia tu? Aja baca ya. Wakula minha sekali lagi. Syik tumah tu aja baca. Itulah tadi melantun dia. Ah, dia jadi ain eh. Ha. Wakula وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ وَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Apa tak sampai pula sekarang ni? Boleh lah tu. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak pada kesemua yang ambil bahagian pada malam ini. Saya amat teruja, bukan siapa, saya dengar bacaan semuanya hebat-hebat. Kalau nak perbetul pun tak banyak. Asas tu semua dah cantik dah. Itulah kalau kita majlis khatam kita ni ke semua yang berapa orang tu yang ada, yang setiap orang yang baca setiap juzuk tu kan 30 orang aja. Lebih kan? Ada yang double kan? So kalau boleh semua attend sekali tu rasanya, ataupun kalau tak boleh treat depan tu cuba attend jugalah, bagi attend sekali pasal apa? Kita nak dengar bacaan aja. Betulkan bacaan. Kita nak betulkan bacaan aja. Jangan kita teraba-raba sendirian kan. Kadang-kadang kita baca yang duk baca ni pun silap juga. Jangan insyamu. Buat apa? Jadi kalau boleh aja tak apa ni bulan depan punya khatam tu kan. Awal-awal lah siapa yang belum pernah masuk tu. Yang lelaki ni langsung tak ada selain daripada Haji Ramlan dengan Haji Alwi aja. Itulah, tak tahulah kenapa. Macam Said Haji Said tu tak tahu kenapa dia tak nak baca. Lepas tu Haji Zainal memanglah dia memang mungkin tak ada connection apa semua tu. Dia susah sikit. Haji Zainal, Haji Zainal kawan saya tu? Tak, bukan. Tu Haji Zainal lain tu. Dia tu kan wife dia lumpuh. Anak dia sakit, kurang upaya. Jadi dia susah sikit. Yang dia pula jantung. Lepas tu dia selalu nak nguruskan anak dan isteri dia kan. Anak dia orang tu kena accident dulu tu. Oh ya Allah. Tu dia susah sikit, mungkin dia pun kok tak ada means ke kan. Apalah. Kalau yang macam tu terpaksa, tak boleh nak buat apalah kan. Kita sayanglah kan, sebab kita dah ustaz dah duduk tadabbur dengan kita kan. Pentingnya kita ni nak baca Quran, baca pergi betul sebelum kita nak memahami dia pun kita dah lah tak faham, baca pun tak betul macam mana. Nampak sangat kita tak apa ni, kita tak menghayati lah kan. Kita mula, sekurang-kurangnya kita mula biar kita baca betul dulu. Lepas tu kita cuba nak faham dia. Proses nak membetulkan ni bacaan kan. Proses nak membetul tu ambil masa lama juga. Tapi kalau selalu-selalu kita buat, insyaAllah. Ni pun saya tengok Haji Alwi, Haji Ramlan. Banyak improvement. Improvement banyak dah. Nun Sabdu Haji Alwi lah dah tak ada hal dah. Kan Haji Alwi dengung dah steady dah sekarang. Lagi panjang lah pula, steady je baca. Kalau slow baca Haji lagi sedap. Pasal dia dengung tu cukup harkat dia. Haji nanti saya cuba insyaAllah. Tapi bila Haji kalut nak pergi habis, apa terabur.
Habis semua langgar tunggu langgar. Tak perlu, relax je. Baca baca kena relax je. Betul-betul relax. Haji Haji Yusuf memang dia dia sambung tadarus lepas Isyak tu yang tak dapat tu. Mungkin kalau kita buat pagi mungkin dia boleh kot. Atau buat malam lain? Malam lain pun dia setiap malam tu dia dia rasanya mungkin pengerusi masjid dia kot. Oi, dia kan pandai tu kan. Tak, kita nak dengar juga orang yang pandai baca supaya kita yang tak pandai boleh ikut, boleh tumpang apa ni, tumpang ikut macam mana dia baca kan. Tak apalah Ajah, kalau semua dah okey. Kita tengok next time Ajah Zainon kena baca. Dia pandai baca tu. Zainon kenapa tak nak baca? Saya tak faham dia. Bukalah sound. Zainon bukalah sound, tak dengar. Saya batuk ni. Sebenarnya. Batuk kan saya. Kejap-kejap minum air kejap berubah. Okey, insya-Allah. Bulan bulan depan saya batuk. Ya. Alhamdulillah. Saya pun tak berapa nampak ni. Lagi operation hari Senin. Lagi operation katarak hari Senin. Mata. Katarak, mata. Katarak. InsyaAllah moga dipermudahkan ya. Moga dipermudahkan ya. Jangan saya tak nampak baca terus. Doakan ya. Hari ni ramai yang pandai-pandai tak ada. Macam Syarifah Sarazat, Zaleha, Rohaya, semua tak ada. Yang baca pun pandai apa? Yalah, yang pandai-pandai sama pandai lah. Ramai tak ada. Yang okay, insyaAllah. Yang kita tak ramai lah tinggalnya jadinya. Semua itulah. Tu dah banyak improve. Banyak ada improvement, saya suka betul. Juriah memang pandai baca, Azmah memang pandai, Jijah pandai semua. Ramlah pun pandai. Ramlah pun pandai, Ramlah dia banyak tajwid dia tu. Marah dia kena lah, saya tengah macam dia sebut Ronipis tu. Jadi aja. Kan roh baris bawah dia dia sebut pandai dia sebut. Itulah. Alhamdulillah lah. Noridah pun pandai, dia pun tengah mengaji tu belajar. Asnah hari pun tengah mengaji juga tu. Alhamdulillah dia cari jalan lah kan untuk. Iyalah. Kalau boleh ada mengaji di luar tu lagi baguslah kan. Kita masa ni terhad, betul ramai orang yang kita nak dengar kan. Allah bulan depan. Insya-Allah. Okeylah, siapa ni? Apa ni? Hajah Nora take over lah. Apa pula bulan depan? Saya tak reti. Dah ni. Nak tutup majlis ni. Hajah Alwi lah, dia dah pengerusi dia. Allah teruskan. Saya ni. Silakan Haji. Saya nak berbagi orang lelaki lead lah. Bagi lah Haji Nuria. Jadi hebat apa. Sikit. Saya tolong bantu dia dari belakang ya. Haji Alwi sekarang dia punya tu. Okey. Dia punya chief. Ya. Jadi kita pun dah sampai penghujung lah. Kita pun dah khatam Al-Quran sebagainya. Jadi pertama sekali saya ucapkan terima kasih lah kepada Tuan Haji Yahya Hashim yang merupakan pemimpin kita yang hebat lah. Yang dapat membetulkan mana kesilapan yang kita lakukan. Mudah-mudahan dengan kita nanti kewajaran kita lebih bagus, lebih baik dan diterima oleh Allah Subhanahuwataala ya. Jadi tidak apa lagi yang saya nak cakapkan, tapi saya ucapkan terima kasih kepada peserta-peserta yang dapat bersama-sama pada malam ini untuk kata Al-Quran. Terima kasih ya. Okey. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Dengan itu kita tutuplah dengan apa sikit tasbih kibarah gaji. Tasbih kibarah. Baik. Subhanakallah bihamdik. Wa la ilaha illa anta astaghfirullah wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Sallallahu 'ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil 'alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Oke, terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Telefon ini kurang baiklah. Tak dengarlah.
Ya. Yeah. Oh, tak apa, insyaAllah. InsyaAllah lain kali kita baca lagi. Haji tak balik KL ke? Kat Johor juga ke tu? Dah ada. Baru semalam balik daripada KL. Oh, ni kat Johor lah ni? Ah, ni kat Johor baru lah. Oh, padahal lah. Jauh sangat. Ah, 3 minggu kat KL lah. Jauh duduknya. Okay. Kita end the meeting ya. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum semua. Terima kasih.